La sema. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Astagfirullah. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dan dari kita jom gitu, ada meja ada jom, lupa. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Allahumma salli wa sallim wa barik ala maulana Muhammad wa ala alihi wa ala jami'il anbiya wal mursalin. وعلى جبريل وميكائيل وإسرافيل وملك الموت وحملة العرش وعلى الملائكة أجمعين وعلى الأولياء والصالحين وعلى جميع عبادك المؤمنين في كل لمحة ونفس عدد ما وسعه علمك آمين. يا ربي صل وسلم على محمد يا ذا الجلال والإكرام. أمتنا على دين الإسلام. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Alhamdulillah wa syukurillah. Di kesempatan masa yang pendek ini Allah Subhanahu wa taala jadikan kita hamba Allah Ta'ala yang mudah-mudahan kita mendapat barakah waktu ini dengan majlis pengajian kitab Matlab Badrain wa Majma'ul Bahrain. InsyaAllah pada malam ini sambung pengajian kitab Salatul Kusuf, kenaan sembahyang matahari, gerhana matahari dan bulan. Sambung baru ni. Qala al-musannif rahimahullah ta'ala wa nafa'ana bi'ulumihi wa amaddana bi'asrarihi fid darain. Dan habislah buka surat 48 10 baris daripada bawah. Dan habislah waktu sembahyang gerhana. Qala al-musannif rahimahullah ta'ala wa nafa'ana bi'ulumihi wa amaddana bi'asrarihi fid darain.
Dan habislah waktu sembahyang gerhana bulan dengan hilang gerhananya, hilang gerhana bulan, dan dengan naik matahari tiada dengan naik fajar dan tiada dengan jatuhnya, jatuh mana terbenam pada malam dengan gerhananya. Apa maknanya? Kata dia, dan habislah waktu sembahyang gerhana bulan. Jadi Allah Ta'ala jadikan matahari dan bulan yang berada pada langit. Kita maklum dalam kitab tafsir menyebut bulan berada pada langit yang pertama, sementara matahari berada pada langit yang keempat. Syamsun, matahari, berada pada langit yang keempat. Langit pertama hingga sana langit ketujuh. Ada sebagian ulama menyebutkan matahari berada di bawah aras sana, pada langit ketujuh di bawah aras. Hakikatnya serah pada Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi kalau kita jadi bintang yang bawah sekali, yang berada pada langit pertama dia panggil qamarun, bulan. Kalau gitu ada waktu yang berlaku gerhananya, kita panggil khusuful qamar. Khusuful qamar mana gerhana bulan. Kalau matahari dengan kaf, khusufus syams, gerhana matahari. Ini dia menyebut tentang bagaimana waktu, habis waktu. Jadi kalau dulu waktu mula sembahyang gerhana tadi, apabila terjadinya gerhana kan, jadi bila jadi gerhana, bolehlah kita sembahyang gerhana, sama ada gerhana bulan ataupun gerhana matahari. Kan. Jadi kalau gerhana matahari dulu, bila habis gerhana matahari, kalau dulu gerhana matahari habis dia makan dah, habis dah, jadi habis gerhana tak boleh kita sembahyang gerhana dah. Begitu juga berkenaan gerhana matahari, dia kata dulu perkataan dia, dan dengan jatuh matahari dengan gerhananya. Jadi jatuh terbenam. Jadi kita kata siang tadi contohnya, misalnya siang ini gerhana matahari. Gerhana itu berpanjangan masa. Habisnya bila? Habisnya dengan terbenamnya matahari, makna masuk maghrib baru habis. Jadi dalam pukul 6 tu ada lagi, pukul 6.30 ada lagi, pukul 7 ada lagi. Masuk maghrib 7.30, 7.32 lebih kurang, baru terbenam matahari, maka gerhana pun habislah kan. Itu berkenaan habisnya waktu gerhana matahari. Kalau gitu dengan gerhana bulan, kata dia habislah waktu sembahyang gerhana bulan tu dengan hilang gerhananya. Hilang mana dah habis gerhana, dah habis tempoh berlaku gerhana habis, tak boleh lagi kita sembahyang sunat gerhana bulan. Kerana dalam fiqh kita jadi ada sembahyang yang disebut sebagai sembahyang sunat yang mempunyai sabab. Sembahyang sunat yang punya sabab. Jadi salah satu sababnya dia panggil sabab muqarin. Sababun muqarin. Jadi ada sabab mutaqaddim. Yang pertama sabab mutaqaddim, terdahulu sebab. Jadi sebab apa kita sembahyang sunat tahiyat masjid? Sebab kita masuk masjid, mana dulu dengan sebab dah. Itu sembahyang sunat tahiyat masjid. Sebab apa kita wuduk? Sebab terdahulu dengan wuduk. Wuduk dulu baru sembahyang. Dia panggil sebab mutaqaddim, sebab awal, sebab dulu.
Yang kedua dia panggil sabab muqarin. Sembahyang sunat yang dalam tajuk ada sebab dia, itu sabab muqarin. Jadi sebab yang sedang berlaku. Ini kan gerhana matahari, gerhana bulan. Jadi lagi duk gerhana, lagi itulah kita yang tak sembahyang gerhana lagi bolehlah melakukan sembahyang sunat gerhana. Sekurang-kurang tinggalkan kefiat akan datang, ya. 2 rakaat lah sembahyang sunat gerhana ni, tak boleh lebih kan, 2. Tapi kifiatnya ada panjang dan pendek pan sana. Kalau kita kata dengan hilang gerhananya, gerhana bulan, dan dengan naik matahari. Tadi kita sebut tadi ada 3 sebab. Sebab mutaqaddim, sebab muqarin, yang ketiga ialah sebab mutaakhir. Jadi sebab yang berlaku kemudian. Jadi kita kata sembahyang sunat hajat, sembahyang sunat istikharah, itu sebab mutaakhir. Jadi kalau pakai sebab mutaakhir ni, kita tak boleh melakukan ibadat sembahyang sunat pada waktu yang makruh tahrim. Lepas subuh tak boleh, lepas asar tak boleh, matahari kembang 12 fajar akan tak boleh waktu makruh tahrim. Yang telah kita bicarakan dalam bab-bab yang lalu. Ini nak sembahyang sunat selepas pada subuh tak boleh. Nak sembahyang sunat hajat, kita kata lepas pada subuh, lepas pada asar. Sembahyang istikharah lepas pada subuh, lepas sembahyang subuh, lepas pada sembahyang asar, tak boleh, haram. Itu. Tetapi berbalik dengan berkenaan sabab muqarin. Jadi apabila sebab itu sedang berlaku gerhananya, sama ada bulan ataupun mataharinya. Jadi kalau gitu ada tempoh masa dia. Jadi kalau gitu dia kata, dan dengan naik matahari, ya. Mana dan dengan naik matahari itu ibarat kitab Jawi kita, tapi kitab Melayu kita ni dia ikut terkib susunan Arab. Jadi berlaku atas kaedah nahwu saraf, yang sebagai dia panggil ataf, maktuf alaihnya. Jadi kalau baca dengan kita macam baca buku, memang kita takkan faham sampai bila-bila lah. Jadi kalau kita jadi cakap dan dengar tu, ataf dia ataf kepada dengan hilang gerhana lah. Kalau cakap habisnya, dan dengan mata dan dengan naik matahari, ya. Maknanya cakap habisnya dan habis gerhana bulan, gitu kan. Dan habis waktu sembahyang gerhana bulan dengan naik matahari. Okey, jadi kita kata lagi tak naik matahari, kita kata lagi tu masih ada bulan. Bulan ni bila naik matahari dia dah tak ada. Kalau kita katakan berlaku gerhana tu pada pukul 4 pagi. Kita tak sembahyang gerhana, kita bangun lewat kat subuh, pergi sembahyang subuh, sembahyang sunat subuh, sembahyang subuh. Lepas sembahyang subuh tengok gerhana masih ada, matahari belum naik lagi. Matahari tak naik lagi kan. Lepas subuh tu, lepas sembahyang subuh, tengok masih berlaku gerhana bulan. Maka keadaan macam ni kita bolehlah melakukan sembahyang sunat gerhana. Pasal apa? Pasal gerhana masih ada dan pasal matahari belum naik. Dengan naik matahari. Tapi kalau dah pukul
7 kita kata 7.30 ke atas lah kan. 7.45 pukul 8 matahari telah maklum dah naik kan. Masuk Isra', masuk duha, matahari naik, tentu bulan sudah tiada. Bulan dah tak ada dah. Yang ada timbul matahari. Mana boleh sembahyang gerhana dah. Itu maksud kitab ni kan. Dia cakap pendek sajalah. Bahasa dia tinggi tu. Dan dengan naik matahari. Dia kata tiada dengan naik fajar. Jadi maknanya tiada pun cakap nahu dengan pakai kalimah tiada tu lah. Tiada mana tiada habis, kita panggil tiada habis waktu sembahyang gerhana bulan tadi dengan naik fajar. Dengan naik fajar makna masuk subuh. Fajar tu subuh lah. Masuk subuh. Bila masuk subuh, habis tak gerhana? Tak habis lagi. Tadi dia kata gerhana tu habis dengan naik matahari. Timbul matahari muncul, habislah gerhana. Habislah gerhana bulan. Ini kita tengok masuk subuh, gerhana masih ada lagi. Tengok ke langit lah kan. Nak tengok gerhana tu ada lagi. Maka kita dan semayang subuh, semayang subuh bolehlah kita semayang gerhana. Walaupun kita semayang gerhana lepas pada semayang subuh. Maklum bagi kita tadi, kalau semayang hajat, semayang istikharah, kita nak buat lepas subuh boleh? Tak boleh. Haram. Tapi lah ni boleh. Sebab dia panggil sabab muqarin. Jadi maknanya masih ada berlaku sebab lagi, iaitu gerhana masih berlaku lepas subuh. Jadi kita pun bolehlah buat semayang sunat gerhana bagi yang belum buat gerhana. Gerhana bulan itu naik fajar. Jadi kalau kita semayang sunat subuh, kita boleh niat usalli sunnatal fajri. Sama aja serupa macam kita kata usalli sunnatas subhi raka'ataini lillahi ta'ala. Jadi jangan ni sunat fajar apa dia? Sunat subuh faham, sunat fajar tak tahu. Fajar tu mana fajar sadiq. Itu bahasa alamaknya mai pada Arab kan, bahasa Quran hadisnya, bahasa hadisnya. Jadi fajar mana fajar sadiq. Dia ada fajar kadhib, ada fajar sadiq yang kita bicara tentang masuk waktu. Jadi ada fajar sadiq, ada fajar kadhib. Jadi fajar kadhib tu belum masuk subuh. Fajar sadiq masuk subuh lah. Jadi yang senang kita tengok, kalau masjid kita jam tu bunyi kan, apa takwim kita ada, itulah mudah kita yang dah disusun oleh ahli falak, takwim miqatnya. Jadi semayang sunat fajar kita kata. Ini dia kata tiada dengan naik fajar, maknanya tidak habis waktu semayang gerhana bulan dengan sebab masuk subuh. Walaupun subuh sudah masuk, fajar sudah masuk, gerhana masih ada, kita belum semayang, bolehlah kita melakukan ibadat sembahyang sunat gerhana. Kerana kita bersyukur dengan Allah Subhanahu wa taala, Tuhan jadikan bulan, Tuhan jadikan matahari yang mana tak ada siapa boleh sampai ke bulan, tidak ada sampai lebih lagi matahari, yang semuanya berada di langit sana kan. Jadi bagaimana sebagai ayatnya Tuhan kata wa ja'ala fiha
wa ja'ala fiha sirajan wa qamaran munira. Dan Allah Ta'ala jadikan fiha padanya, pada fis sama. Pada tu makna dalam langit. Langit pertama ke hingga langit ketujuh ke. Sirajan. Jadi sirajan tu maknanya asal makna pelita, situ tafsirnya makna matahari. Kalau kita matahari berada pada planet besar, matahari berada pada langit yang keempat. Wa qamaran munira, dan bulan yang bercahaya, munir. Jadi bulan yang bercahaya yang ada pada langit pertama. Jadi maknanya kalau kita mengaji tata bahasanya Nausara, insya-Allah kita dapat faham ayat tu dengan tafsirnya kan. Jadi ringkasnya, pada faham daripada ayat tu, matahari dan bulan berada pada langit, fiha pada langit, bukan tahtaha, bukan tahtaha, bukan di bawah langit. Jadi kalau gitu Neil Armstrong dan sebagainya yang sampai itu bukan sampai di bulan lah. Jadi yang sampainya di tempat lain, mana bukan bulan. Mungkin naik atas pada awan tu, maklumlah atas pada awan, pada tempat yang kita tak tahu bagaimana kedudukannya, tapi semuanya berlaku di bawah langit. Kerana kita penduduk bumi ni, dia panggil kita duduk di alam sufli. Alam sufli ni alam bawah. Bukit bukang, gunung ganang, kita manusia, makhluk apa semua, jin apa semua, tak boleh naik ke sana. Yang boleh naik ke sana sampai ke langit ketujuh, sampai ke aras, khusus bagi kita, Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ini kita beriman dengan Allah Subhanahu wa taala. Itu sebagai ayatnya. Dalam Quran kita baca wa hafiznaha min kulli syaitanir rajim. Dhammaha tu kembali pada as-sama. Wa hafiznaha, kami pelihara, kami jaga langit ni, min kulli syaitanir rajim, daripada setan yang kena rejam. Mana pokok setan kan tu, raya ke apa jenis setan, dia takkan boleh menembusi langit. Setan jin lebih canggih daripada kita manusia yang canggih. Tidak boleh menembusi langit, apatah dengan kapal-kapal angkasa, tentu sekali tidak boleh. Hanya sampai itu di bawah langit yang bukan bulan, di tempat lain. Kerana makhluk Tuhan cipta ni luas, di alam sufli, alam bawah. Sementara di langit dia panggil alam alwi, alam atas. Ada bulan, ada bintang, ada planet Zuhal, Mustari, ada Mirrikh. Jadi dalam bahasa sains buku dia sebut Marikh, kita Mirrikh bahasa Arabnya. Asal Mirrikh, Mustari, Zuhal. Dia ada 7 planet, bintang utama, dengan bintang-bintang banyak lagi lah. Kita tinggalkan masalah tu, dia kata balik pada fiqh kita. Dan tiada dengan jatuhnya, dia kata, dan tiada dengan jatuhnya. Jatuh tu orang dulu cakap jatuh, matahari jatuh dah. Matahari jatuh terbenam lah bahasa kita kan. Dan tiada dengan jatuhnya, mana terbenamnya bulan pada malam dengan gerhananya. Apa ya, faham dia cakap? Jatuh. Jatuh tak apalah. Kuat-kuat ada orang faham lagi. Kita pakai terbenam lah kan. Jadi maknanya apa? Maknanya tiada tu ayat dia habisnya cakap habisnya, mana tiada habis gerhana bulan. Jadi tidak habis waktu sembahyang gerhana bulan dengan terbenam
dengan terbenam bulan di bawah awan mendung, gitu kan, di bawah awan mendung. Itu dia kata tadi, dengan jatuhnya pada malam, yakni makna terbenam bulan tadi, berselindung bulan tadi di bawah mendung. Sekalipun berlakunya selepas masuk subuh. Jadi tak habis gerhana lagi kan. Jadi gerhana tu masih ada tapi dilindungi oleh awan tebal, awan mendung ke, awan tebal ke, maka masih waktu gerhana masih ada, boleh kita sembahyang gerhana bulan. Gitu. Jadi kitab Matul Badrain wa Mujma'al Bahrain, jadi kitab ini kitab muktabar di alam Melayu kita, maklum beberapa kali. Jadi ambilan daripada kitab-kitab besar-besar yang dalam mazhab kita Syafi'i, dan perkataannya Syekh Ibn Hajar, Syekh Ramli, Imam Rafi'i, Imam An-Nawawi, maka kita berpegang dengan kitab ni, insya-Allah kita tak akan sesat. Mudah-mudahan dengan pengajian kitab kita dapat kita bertemu dengan ulama-ulama yang menjadi syafaat. Jadi para aulia, para wali dan para ulama yang beri syafaat pada kita di hari akhirat. Syafaat yang besar iaitu syafaat Nabi kita, syafaat al-azmah. Kita ingat macam tu. Jadi kita mengaji kitab ni, kalau kita sini kitab Jawi ke, kitab Arab ke, semua tu ada hubungan kita dengan ulama-ulama dulu. Jadi kalau kita tak ada pengajian kitabnya, hanya kita baca buku saja, kita mungkin tidak ada hubungan silsilah pertalian ilmu dengan ulama-ulama dulu. Barakah kita dengan ulama dulu tak tahu macam mana kan. Tapi kalau dengan kitab-kitab dulu, walaupun bahasa yang sulit faham, tapi mudah-mudahan diberi faham. Jadi kita ada hubungan besar dengan ulama-ulama dulu bila balik ke akhirat nanti. Bahkan bukan setakat akhirat, bahkan dunia ini kita tak tahu. Ketika kita membaca kitab, hadirnya roh-roh ulama-ulama kita dulu, berkat kita bersama mereka, alam roh. Ini kita kena faham situ. Maka lafaz niatnya pada gerhana matahari. Ini nak baca niat dia. Gerhana matahari, usalli sunnata kusufis syamsi raka'ataini lillahi ta'ala Allahu akbar. Sahaja ku sembahyang sunat gerhana matahari 2 rakaat kerana Allah Ta'ala. Jadi berbalik pada kita bicara tentang niat sembahyang, rukun sembahyangnya. Kalau sembahyang sunat, dia ada sembahyang sunat ni, dia ada qasad dan ta'ayyun. Cuba kita cari dia qasad dan ta'ayyun di mana sini. Jadi saja aku sembahyang sunat gerhana matahari, itu dia panggil saja aku sembahyang sunat tu, dia panggil qasad. Gerhana matahari itu dia panggil ta'ayyun, tentukan nama sembahyang, tajuk sembahyangnya. Jadi saja aku sunat gerhana matahari 2 rakaat itu sunat sebut kerana Allah Ta'ala, itu sunat. Kita hafizkan. Niat hati kita saja aku sembahyang gerhana matahari, saja aku sembahyang gerhana bulan, sah dah. Dan pada gerhana bulan, jadi dan niat pada gerhana bulan, usalli sunnata khusufil qamari, salli sunnata khusufil qamari raka'ataini lillahi ta'ala Allahu akbar. Jadi ketika kita baca takbiratul ihram Allahu akbar, di situ kita niat sahaja ku sembahyang sunat gerhana bulan. Sahaja ku sembahyang dia panggil qasad,
gerhana bulan tu dia punya ta'ayun, tajuk dia ini dia panggil ta'ayun. Wajib kita hafal ni. Sunat tambah 2 rakaat kerana Allah Ta'ala Allahu Akbar. Ini maklum. Tengok sikit. Maka sekurang-kurangnya, jadi paling pendek semayang sunat gerhana bulan dan gerhana matahari ni disembahyang 2 rakaat seperti sunat zuhur juga, ataupun sebagian kita kata seperti semayang sunat subuh. Malah sunat zuhur ke sunat subuh ke tak kiralah kan. Jadi semayang 2 rakaat macam biasa. Macam mana kita buat semayang qabliyah ba'diyahnya, kita kata semayang sunat subuh ke semayang sunat zuhur ke 2 rakaat buat macam mana, macam itulah sembahyang gerhana matahari, gerhana bulannya. Jadi maknanya kalau gerhana matahari macam sunat zuhur lah. Kalau gerhana bulan kita kata macam sunat subuh ke sunat isya ke kan, ba'da isya ke qabliyah ke. Itu dah. Masa kita dah habis. Jadi pendek kata, jadi kita semayang 2 rakaat macam biasa, cuma niat tadi lah. Saja aku semayang sunat, saja aku semayang sunat gerhana bulan, saja aku semayang sunat gerhana matahari. Jadi semayang kita baca doa iftitah, baca Fatihah, bacalah surah pendek-pendek, baca kuliah. Tak perlu kita nak qiyam 2 kali, nak perlu rokok 2 kali, tak perlu. Itu kalau kifiat yang pendek dan ringkas. Tapi kifiat yang panjang tu dia ada qiyam 2 kali, rokok 2 kali, qiyam 2 kali. Depan tu tak sempat nak biarkan tu. Situ ke? Masa cukup. Dan yang akmal sedikit disembahyangkan 2 rakaat dan 2 qiyam pada tiap-tiap rakaat dengan tiada dipanjangkan bacaan pada kedua-duanya. Jadi apa bunyi? Sikit. Dan dia kata dan yang akmal terlebih sempurna, panjang sikit, disembahyangkan dia gerhana ni 2 rakaat. 2 kali rakaat dan 2 qiyam. Rakaat biasa baca macam biasa, dan qiyam 2 kali, mana berdiri 2 kali, mana baca Fatihah. Qiyam pertama baca Fatihah, qiyam yang kedua juga baca Fatihah. Jadi kita qiyam baca Fatihah, baca surah pendek, rakaat. Lepas tu kita qiyam sami Allah liman hamidah. Tangan kita duduk macam tu lah. Baca Fatihah balik, bacalah surah-surah yang kita nak baca, pendek-pendek. Maknanya kita qiyam 2 kali, rakaatnya 2 kali, dengan tiada dipanjangkan bacaan pada kedua-duanya. Mana pada dua qiyam tadi, jadi qiyam pertama, qiyam kedua tak baca panjang surahnya, rakaat pun tak baca tasbih panjang-panjang. Tapi kifiat yang akan datang tu baca panjang, baca surah Baqarahnya, surah Ali Imrannya akan datang. InsyaAllah setakat tu masa kita yang diberikan. Wallahu rasuluhu a'lam. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma iftah lana abwaabal khair wa abwaabal rizqi wa abwaabal ilmi wa abwaabal rahmah. Allahumma bikramika anta ghafir lana wa liwalidina wa limasyayikhina wa liman qara alaina wa qara'na alaih wastafada minna wastafadna minhu birahmatika wa karamika yasanika wa judika wa anta ja'ala ma qara'na liwajhikal karim ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in walhamdulillahi rabbil alamin.